right. 3 left, 40. On the top, 150. 4 left, 100. 6 left, 40. 5 right, 150. 13 left. On the gravel. 5 left, 40. 100. 4 right, 40. Over jump, 60. 2 right, 6 left, 60. 5 left, 100. 6 left, 100. Over crest, 40. On the top, 60. Over crest, 40. Finish.